Steady mat. Padang Astaka Staka. Padang Astaka Setiawang ya. Steady ya. Alamai. Bang, berapa nak naik ni bang? Harga dia bang? Ni geng. Padang Astaka Setiawang eh. Dia. Nampak geng, kenapa aku suka berlari dekat ni Padang Astaka Setiawan? Sebab tu lah. Kadang-kadang kau nampak orang main paragliding eh, paragliding nama dia. Kadang-kadang kau nampak orang tengah buat aktiviti terjun bebas eh. Dia pergi terbang, terjun pergi apa yang terjun. Ah, dia landing kat sini lah. Kadang-kadang kau boleh tengok orang main kapal terbang remote control kan, helikopter remote control steady kan. Kalau korang singgah di Setiawan hari Sabtu ke hari Ahad kan, try lepak sini. Ni lapangan terbang sebenarnya ni. Kadang nasib-nasib korang akan dapat dah tengok aktiviti macam ni. Ya kan, sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum.